Masih lagi bersama dengan kami berdua dalam Hedge Live. Ini nak cerita ni. Semalam, yes. Siki menghadirikan diri ke tayangan perdana KL Special Force. Wow. Walau, filem tu memang penuh dengan aksi. Lompat sana, terjun di sini. Lagi? Macam-macam tembak-tembak semua settle. Of course lah. Tengoklah siapa pengarah dia. Syafiq Yusof kan. So, mestilah best. Dan Elina sebenarnya kan sendiri dah tak sabar untuk menyaksikan filem ni sebab ini merupakan filem pertama Fatah Ami. Bukan main buat study . Bagus, bagus. Jom kita tengok kan? Di sini. Untuk you sendiri, you jangkakan dia akan box office atau tidak? Saya pun kena ikut ayahanda saya. Kena cakap, tak tahu. Kan nanti dia marah. Kita tak tahu koleksi apa, rezeki di tangan Allah. Tapi rasanya dengan populariti Fatah, Roshamna masih lagi kukuh dalam industri. You rasa itu membantu sedikit sebanyak filem you? Ya, membantu sedikit sebanyak. Tetapi kita tak boleh tengok kutipan tu dari segi ini popular ke tidak. Sebab kita tak tahu. Market filem ni sangat satu industri. Very risky, susah untuk dijangka. Cuma apa yang kita boleh buat adalah buat filem yang terbaik, seikhlas boleh, bersungguh-sungguh yang boleh. Nampaknya formula you untuk buat filem kalau tak keterlaluan, saya katakan anda adalah antara pengarah yang menelan belanja paling tinggi dalam setiap penghasilan filem. So memang nak tak nak you memang okey dengan gelaran macam dia boleh buat filem sebab bajet dia banyak. Dari segi bajet tinggi, saya tak rasa filem saya bajet tinggi. Sebab ada filem yang bajet 20 juta, 15 juta, banyak. Saya rasa bajet saya adalah pada taraf standard lah. Sebab kalau atas lagi risky, bawah lagi dia dah akan rosakkan filem tu punya kualiti. Sekarang ni untuk buat filem, saya rasa 3 ke 4 juta itu perlu untuk buat sesuatu yang berkualiti untuk menarik orang. KL Special Force 2 ada ke tak? Tengok, tunggu dulu sambutan KL Special Force pertama ni macam mana. Lepas tu baru kita tahu ada KL Special Force 2 ke atau tidak. Kalau sambutannya baik, insyaAllah akan ada. KL Special Force 2 ada cliffhanger, so kalau nak disambungkan boleh. Ada continuity untuk disambungkan tu.